Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ikram Hakimi bin Muhammad Hasrul Naim dari Sekolah Kebangsaan Paka 3 yang akan menyampaikan sajak yang bertajuk Alam Sekitar Tanggungjawab Kita Selalu. Alam terbentang indah berseri, gunung menghijau menawan hati, sungai mengalir jernih sekali. Anugerah Tuhan dihargai pasti. Burung berkicau di dahan tinggi, angin sepoi menyapa pagi. Flora dan fauna hidup harmoni, mewarnai bumi setiap hari. Namun kini alam tercemar, sampah dibuang tanpa disedar. Udara kotor semakin tersebar, keindahan bumi mula pudar. Marilah kita menjaga alam, menanam pokok di setiap laman, mengurangkan sampah dan pencemaran demi kesejahteraan masa hadapan. Sungai dipelihara agar bersih, hutan dijaga dengan kasih. Alam lestari, hidup pun permai, menjadi warisan yang bernilai. Bersama-sama berganding bahu, memelihara bumi sepanjang waktu. Alam sekitar tanggungjawab kita selalu, agar kekal indah untuk generasi baru. Sekian, terima kasih.